Lazimnya umat Islam menyambut Hari Raya Aidilfitri penuh kegembiraan sebagai tanda kesyukuran selepas sebulan berpuasa. Bagaimanapun, bagi keluarga Nur Zalifa Muhammad Yusof dan suami Nur Azlan Tajuddin, tiada sambutan tahun ini selepas dua anak mereka, Ahmad Zuhal 17 tahun dan Ahmad Marih 13 tahun, maut dalam kejadian langgar lari ketika dalam perjalanan ke sekolah awal pagi Jumaat. Kata Nur Zalifa, walaupun reda dengan kehilangan dua anak serentak, masih tengiang-ngiang di telinga gelagat Ahmad Marih yang asyik bertanyakan mengenai baju raya mereka. Yang tak boleh nak lupalah, dia minta baju raya. Tiga hari berturut-turut minta baju raya. Bila kita nak beli baju raya? Lepas tu dia tanya tema baju raya warna apa. Lepas tu dia kira lah berapa hari lagi nak raya. Lepas tu dia seronok dah lagi seminggu nak raya, dia cakap. Lepas tu seronok lah dia minta baju. Sebelum yang kejadian, masa dia nak pergi sekolah, dia tanya bila nak beli baju. Sebab dah, dia dah tak sabar nak pakai baju raya. Terdahulu, keluarga itu menerima kunjungan Exco Pendidikan Pengajian Tinggi Belia dan Sukan Perak Hairuddin Abu Hanifah di rumah mereka di Kampung Salat Station, Sungai Siput pada Sabtu. Hairuddin berkata kerajaan negeri akan membantu urusan keluarga itu, termasuk tuntutan insurans perlindungan takaful pelajar sekolah Malaysia kedua-dua mangsa. Saya akan meminta pihak Jabatan Pendidikan Negeri, khususnya sektor pembangunan murid atau unit haliwan murid, untuk mengenalpasti dan membantu pihak pejabat pendidikan daerah Kuala Kangsar untuk menyelesaikan tuntutan takaful perlindungan bagi pelajar sekolah Malaysia ini, supaya proses ini berjalan dengan lancar dan sewajarnya keluarga ini mendapat apa yang telah diperuntukkan dalam skim takaful tersebut. Turut menziarahi keluarga tersebut, Ketua Polis Daerah Sungai Siput, Superintendent Muhammad Haizam Ahmad Syabudin dan Wakil Pemimpin Masyarakat. Pada jam 7.12 pagi Jumaat, Ahmad Zuhal dan Ahmad Marih yang dalam perjalanan ke sekolah maut selepas motosikal mereka dilanggar lari sebuah kenderaan pacuan empat roda di kilometer 38.9 Jalan Ipoh Kuala Kangsar berhampiran simpang Taman Desa Salak. Seorang suspek lelaki dalam usia 50-an telah ditahan polis pada hari sama dan direman sehingga Selasa.